Give up? Why you give up? Don't give up. Good job. Saya nak buat macam ni. Kenapa buat macam tu? I like that. Nanti tak boleh kira. I'm gonna fall. I'm gonna be. I'm gonna mongalu. Tabu. Cakap apa? Cepat. Ini. Tengok. Padam. Nanti kan. Nanti Mika A confused. Zero. Yang zero. Mana yang zero? Okay. Tiga, dua. How many? Ini. Ni pensel dalam ni. Macam mana lah? Hmm? Oh.